Wei, wei, cikgu. Eh, cikgu lah nama dia. Apa Mona Lisa? Boleh. Eh, dengan kucing pun nak bergaduh, ha? Apalah, nak sangat gaduh dengan kucing, jadilah anjing. Eh, setakat pasu kecil macam tu, macam harga juta-juta, aku boleh beli 10 tu tak? Selori, sejuta-juta, duit-duit macam tiket-tiket. Eh, alamak! Tak menyusah ke orang. Ini gerak betul lah pengen kau ni lah. Kau dah pecahkan pasu rumah aku. Lepas tu kau buang pula kulit pisang kat rumah aku. Sampai aku jatuh pinggan. Pinggan aku sampai sakit kau tahu tak? Nasib baik aku tak masuk ICU. Lepas tu kucing kau pula siap buat owner lagi kat rumah aku. Kau tahu tak? Tak tahu. Aku cakap apa ni? Aku cakap apa? Woi, rosaklah bel aku. Ah, pandai pun. Sabar boleh tak? Sabar subuh, tak sabar masuk kubur. Nak jumpa dia ke? Lebih kurang macam itulah. Oh, okey, okey. Itu sini, I bagi tahu dia. Ya. But that. Apa dia kata? Sinbad? Kak! Not me! Kalau yang saya kenal bukan chef! Ah, Alang yang saya kenal bukannya pengacara... rancangan bodoh ni! Ah, dia datang, dia datang! Dia datang, dah datang, dia datang! Tak kena cakap-cakap muka awak sampai awak punya tag lalat tu terkopek. Eh, no one ever talks about tag standard talak, no. Saya menyesal kenal awak. Eh, Ana, eh, Suci. Eh, apa kena nama dia tak? Kau ni, macam mana kau tag lalat? Apa ni? Ah, Suci! Apa lah jadi ni?